itu kita jadikan Pulau Langkawi Pulau Bebas Cukai. Hari ini saya tak nak janji itu dan janji ini, kerana janji sudah pun dibuat oleh rakan-rakan saya. Tetapi saya yakin orang Langkawi tahu bahawa apa yang baik bagi Langkawi, walaupun tak dijanji, saya akan cuba buat kalau saya menang dan jadi Perdana Menteri.